Yo, assalamualaikum. Welcome back to reaction channel of Hasif Mika. Apa khabar guys? Mantap ke tak mantap guys? Korang macam mana? Sihat ke tak sihat ni? Allahu Akbar. Alright, sebelum kita nak start ni guys, aku tak minta mana, tak minta lah Ferrari ke BMW 7 Series ke. Aku saja nak minta korang subscribe ke YouTube channel Reaction Rap untuk alamak, tembus lah gue punya baju ni. Rasa tak seronok lah kan. Ini kat ni. Gila muka aku hilang. Okay guys, aku nak minta korang tolong subscribe ke YouTube channel aku, tekan tombol loceng untuk aku muncul di setiap notifikasi anda. Okay, mantul ke tak mantul? Mantul lah. Alright, tanpa kita buangkan masa guys, kita nak dengar lagu baru 20 daripada Players. Kita subscribe Players 14k. Alright, kita ada Kimi Kimo, Ichamos, Benzulu, Juki, Yoni Boy, Sigma, Luka, Sikta, what the fuck, Pihat, DJ T-Bone. Ini bagi aku adalah apa, collaboration yang best oh. Sebabnya ada Benzulu, ada Ichamos, ada Kimi Kimo, ada Yoni Boy, Sigma, Luka, Sikta, Juki, Pihat. Alright, semua antara yang top-top rappers kat Malaysia ni. Tapi kita buangkan masa, aku nak dengar wordplay daripada Kim Kimo, Pihat dan juga Luka Sita, dan juga yang kalau yang macam ganas sikit, Ichamo, Benzulu. Tapi kita buangkan masa, let's go. Like and share, subscribe. Okay, like. Oh, dia berapa mana? Aku risau kalau kita lokal sama lokal untuk buat reaction ni kan, diorang mesti kena copyright punya. Tapi tak apa, kita try lah kan. 20. Ini kalau kau tahu, kalau kau tahu ini logo apa, Sensation Passion ni. Kau pergi follow di VIG sekarang. Ramai model-model. Okay. Jarang borak dengan orang yang gua tak berapa kenal. Salah orang takut barang gua semua dia bedah. Benzulu. By the way, yang kat belakang tu perempuan-perempuan tu, itu semua adalah model. Model daripada Sensation Passion. Dah banyak hal yang lu bedal, packing pas tu jual. Bulan terang tak sesuai, orang sembarang ramai kaki penggal. Invade lawan infidel, lepas kumpul intel baru confident. Tidak shy, bukan spy, topping in the sky. Cuma nobita mata merah floating in the sky. Wow, Benzulu dia punya flow dah lain eh. Lain daripada kenal, daripada generasi genius dia tu. Banyak lagi lah lagu-lagu yang dulu yang sedap. Sensei Plotrapi. Sensei Plotrapi. Banyak lah. Isrim Bikin Bitin. Dulu dia macam acah-acah sikit lah bagi aku kan. Semua wordplay dia more kepada diri dia sendiri, tahu tak. Mungkin time tu dia frustrated ke kan, aku tak tahulah. But now dia dah jadi macam mainstream. Dia tukar flow dia. Flow lebih, aku rasa lebih baik dan lebih nice lah. Okay, lebih cantik. Kan sudah bilang, genap 20 sekarang ada kilang. Sebelum jadi branding, masuk harus trending. Jangan dulu testing kalau tidak cukup training. Masih lagi standing buat ucapan seremoni, mahu bukti apa lagi. Satu yang aku sukanya, Players dia dah buat subtitle. Terima kasih. Sudah ada testimonio, banyak parasite, sembur pesticide. Tidak perlu risau, ini exercise. Teruja bukan if no salary one. Kalau lama jangan skip iklan. Baru buka flow ni, apa kabar? Wisda, itu rahsia kan ha. Okay, kasih cepat-cepat, kasih hantar baris lain dah selamat. Misi mahunya berjaya macam Pak Selamat. Dia punya flow tenang oh. Aku bila aku dengar suara dia ni, dia ibarat macam aku dengar orang kata Mr. General Malik. Alright. So dia macam ni, kau dengar sikit.
your seat. Jangan lupa sasar yang keramat naik. Di cabar mereka serah bendera. Dua dekad berperang kekal merdeka. Kunci kuasanya tak pernah kita lena. Akan terus bangkit cetus revolusi era Jeddah. Ni apa ce? Borak kosong ke mana? What? What? Aku ingat Juki ni adalah lelaki. Sebab aku ada je member rugby yang nama Juki. Juki ni stand for a boy, a man. But this time Juki is girls. Flex, sibuk nak kerja nama. Pocket tebal, nama otak masih bebal. Rasa-rasa jadi kebal. Sebab sorang semua bedah. Itu berita terkini. Alkisah baru jadi bini. Mana A-class kata finesse. Itu semua A-list. Yeah, I'm bigger than an A-list. Oof, damn. Mantul dia ni. I don't ring, so my both fist. Call me your friend and I can say who's this. Houston, Celtic tembak rocket jatuh sudah pasti often. Juki-juki huruf 20 kali ganda long term. Confirm, I'm in a record by a jiwa kental at it going now. Jarang borak dengan orang yang gua tak berapa kenal. Flow daripada Juki ke Yoni sangat-sangat bagus eh. Salah orang takut barang gua semua dia bedal. Aku dapat rasakan macam okay, macam Kimi Kimo, Suka Sita, Yoni Boy. Diorang ni dah kira macam mainstream gila-gila tau dalam bidang rappers tau. Maksudnya collaboration diorang gempak dengan contohnya Kimi Kimo dengan Suka Sita, dia punya orang kata apa? Collaboration dengan Siti Nurhaliza, MNLC. But they still humble boleh collaborate dengan yelah, rapper-rappers yang not very high level. Tiba-tiba. Ataupun macam Yoni sangat humble. Dia boleh lagi duduk sebaris dengan orang ni untuk buat lagu bersama. Sebab kadang-kadang orang dah tak nak dah buat. Betul tak guys? Betul tak? Hey, this man, what are you doing, bro? Oh, dude, this man, oh, motherfucker lah. Hasan, oh, kau buat apa ni, Hasan? Kau tunjuk apa ni, Hasan? Aduh, ya Allah, ya Tuhan. Yang lu berdak packing pas terjual. What the fuck? Eh, betul kan Hasan kan? Hasan ni. Aku tak silap aku Hasan. Tak silap aku Hasan lah. Eh, betul ke lah? Ada tak bagi tahu siapa-siapa yang Tak perlu sahaja jual bulan terang tak sesuai orang sembarang ramai kaki penggal. Kita ada hak semua boleh boleh semua boleh boleh. Apa dah hak gua okay okay gua okay okay. Oi mantap lah Yoni Boy. Dia ni pun aku tengok dia pergi kelas-kelas vokal. Dia semakin mantul lah geng. Makin baik gila. Lantak orang gua okay okay. Bersetal hati malakat minda kesara macam tekan Nina. Ui, Pihat, what is you doing bro? Asal lain suara kau? Asal kau punya rhyme sekarang ni dah macam lain sikit? Minda kesara macam tekan Nina. Buka rockstar popstar aku slash goreng peluru kata macam gitar. Geliga-liga 20 tahun riwayat saga. Okay. Kena smackdown to the ground amu batista. Regista dismista spill up coffee barista. Taste with the... Aku suka part ni. Tapi bukan macam sista-sista. Sinista, paranormal untuk paranormal yang sinisa. Jangan selesa, senandika, spektra, refleksi lensa. Actually, words yang digunakan tu memang kau akan berbelit lidah kalau kau cuba try buat. Contoh aku ambil contoh sikit lah. Senandika, spektra, refleksi lensa. Hota dia lah. Syah! Refleksi lensa, visi 20-20 kau dah kubuat umur 20 dah. Harga bos tak payah neko, cara lama gaya retro. Oh Hasan, betul lah. Tadi macam Hasan. Sekejap aku tengok. Hasan kan? Yang ni? Hasan lah. Okay.
Hasan ni dia macam orang kata pro player untuk yo-yo tau, kalau kau nak tahu. Dia banyak pegang, aku rasa pernah menang world champion ke, ke macam mana tak open ke, I'm not sure lah. Tapi dia memang power yo-yo. Ke hype gila lah, tak tahu. Ya, it's a wash. Okay. 105 BPM, gentle. Bawa aura datang dari dalam South Central. Scott's tak emotion macam tak ada candle. Jenner tak ada gender, keran demi tak gender. Malas cakap banyak, takut lirik kena sensor. Dalam album aku banyak score. Masa depan terang dan macam lampu bend the floor. Aku cuba jujur dalam lagu, takkan hipokrit. Yes, there's a Itamos yang aku rasa aku kenal lah. Dia kalau dia bagi kau dalam lagu, huh, kau kata duduk weh. Dia ni tak ada hipokrit ni. Dia bagi, bagi, bagi dan bagi lagi guys. Jarang tidur tak kena bagi free profit kan. Kita sampai mati even malas keluar TV. Malas cakap banyak betul kupas bagi kini. Oh bagi jarang kini. Weh. Weh Icamos. Takkan itu je kau punya. Kau punya part takkan tu je guys. Orang yang gua tak berapa kenal. Kimo Kimo. Salah orang takut barang gua sama dia badang. Dah banyak hal yang lu bedal packing pas tu jual. Bulan terang tak sesuai. Orang sembarang ramai kaki penggal. Eh tak ada hal sama. Aku suka. Yes, you are very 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 good. Marketing. Boleh boleh sama boleh boleh. Apa dah hal gua okay okay. Bila dengar cakap dia buat lirik lighter-lighter tu kan, aku dengar, aku macam teringat balik lagu dia Popo Chan Lighter tu. Itu lagu yang best tu. But you be check the rap rap plat plat on the way but blah blah A-list mereba dalam playlist digital dah ke bulan macam crypto lepas bearish bullish. What the what's good what's good when you cut again way but blah blah A-list on the way but blah blah A-list mereba rap plat money money like to let the baba cuba check the rap rap plat plat on the way but blah blah A-list mereba dalam playlist digital dah ke bulan macam crypto lepas bearish bullish profit progress steady purse easy flow sassy belly mature kupon pas polygamy processing profesi bro charter professional productive 20 tahun program processional KBH nasional MPH laju atas. Damn, apa yang kau borak ni babe? I could brain dang. Nombor 187 di seleko tanpa slow-mo. Promo gila macam Chrono Trigger. Akira Toriyama juga punca Google Liga. Lain liga, lain cara, lain api lain. Aku tak boleh interpret untuk part Kimi Kimo. Pihak pun aku tak boleh nak interpret ke. Sebab word yang dia pakai tu aku tak boleh, tak boleh nak brain tu. Lain bara, lain kain, lain lara. Rapa lain dah bersara. Tak pernah tunggang ombak banyak reka cipta. Detung hujung tombak ramai jatuh sikta. Meminta bila baris lemah asah parang. Terlalu bergantung pada barang dapatnya jarang. Jadi ku olah satu pisang. That the thing ni aku nak cakap. Pihat Sigma Kimi Kimo Lukas Sita. Kau tengok ayat diorang ni. Jalan yang lurus sekarang berisi ya. Dulu sekaping kurus jari menari fulus. Taipkan ayat lulus ramai bertungkus lumus. Kaji cara ku rumus berapa ramai bintang namun sinar hanya satu. Bertukang bikin barang sampai jadi hanya aku. Jarang borak dengan orang yang gua berapa kenal. Salah orang takut barang gua sama dia badan. Oh dia ambil part gili-gili babe. Part ni chorus ni hook ni dia ambil gili-gili-gili. Ush mantap. Dah banyak hal yang lu bedah packing pas tu jual. Bulan terang tak sesuai. Orang sembarang ramai kaki penggal. Eh tak ada hal semua boleh boleh. Semua boleh boleh. Mantap. Apa ada hal gua okey okey. Gua okey okey. Ya aku geram tu lah aku tengok Hasan ni. Hasan kenapa engkau ini. Nanta
Kota Dam, Damansara. Sarah. Shout out to Def Jam Record Malaysia, Recording Malaysia, Sony Music, Artis Benzulu Sima. Shout out to all rappers. Yo-Yo Trick, Hassan Marila, Maria Alice. Mantap. Yo-Yo Trick and Crumb. Itu kot Crumb. Okay, macam ni aku cakap tadi tu. Logo yang tadi tu. Pergi check. Produced by Lucas Hitta Players. Oh, Lucas Hitta. Ada sambungan, guys. To conquer without risk is to triumph without glory. Too fat. Live in Jakarta. Apa ni? Damn. To be continued. See? See? I told you guys, this is a movie. This is a movie, bro. Shout out to semua. Memang aku memang suka rapper-rapper yang ada kat sini. Dan diorang bergabung. Dan aku sangat happy dapat dengar ini. Terima kasih banyak players. Siapa-siapa subscriber daripada Indonesia, Singapura ke Brunei ke, check it out. Check it out, players. Players Network, memang mantul. Terima kasih. Assalamualaikum, kita jumpa next reaction. Assalamualaikum.